Pemilik Johor Darul Takzim JDT, Tunku Ismail Sultan Ibrahim mendedahkan, pihaknya sudah pun lama merancang untuk membawa masuk pemain kacukan Malaysia Belgium, Dion Johan Kools. Dalam satu sesi soal jawab di laman Instagram story miliknya, TMJ menegaskan perancangan untuk membawa masuk Dion Kools sudah lama, tetapi terpulang kepada pemain itu sama ada menerima atau sebaliknya. Dia berada di tahap yang lain dan beliau merupakan pemain yang bagus. Perancangan untuk bawa ke JDT sudah lama, tetapi terpulang kepada pemain itu. Buat masa ini, beliau masih muda dan lebih baik beraksi di peringkat tertinggi Eropah selama yang beliau mahu, kata TMJ. Baru-baru ini, Dion Kools beraksi bersama skuad Harimau Malaya dalam perlawanan kelayakan pusingan kedua Piala Dunia Piala Asia menentang UAE. Pemain FC Midland itu dijangka akan meneruskan dan mengekalkan tempat dalam kesebelasan utama pada aksi menentang Vietnam 12 Jun ini serta Thailand pada 16 Jun ini. Sekian dahulu info daripada saya. Salam hormat.